Salam hormat tuan-tuan, puan-puan, apa khabar? Kembali semula bersama-sama saya Kartina Bergani di Apps Master Builder Academy dan di mana di sini saya akan share dengan tuan-tuan puan-puan in general, okay, secara sepintas lalu bagaimana tuan-tuan dan puan-puan boleh membina mobile aplikasi tuan-tuan dan puan-puan tanpa sebarang keperluan mengetahui peraturcaraan ataupun coding. Supaya kami ingin proof pada tuan-tuan dan puan-puan bahawa tuan-tuan dan puan-puan boleh bina tanpa coding. Okey, yang mana seterusnya selepas harapannya selepas tuan-tuan dan puan-puan melihat video ini, tuan-tuan dan puan-puan akan membuat keputusan untuk membuka akaun puan-puan dan puan-puan dan request kami untuk activate akaun tuan-tuan dan puan-puan dan memulakan perjalanan tuan-tuan dan puan-puan membina aplikasi sendiri. So, sekurang-kurangnya video ini memberi sedikit gambaran ya kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, mari kita mulakan. Okay, so kita akan pergi ke website. Okay, website kami advancedbuilder.com yang mana tuan-tuan dan puan sedang melihat kini. Dan sekiranya tuan-tuan dan puan ingin join kami di App Master Builder dan menggunakan features kami, ya, boleh sign up di sini. Ya. Okay, so saya akan log in. Okay, saya akan log in untuk cerita kepada tuan-tuan dan puan. Okey, so saya telah pun memasuki ke dalam akaun saya. Okey, apa yang tuan-tuan dan puan boleh lihat di sini ya, ini adalah dashboard kita. Okey, ini adalah push notification. Yang mana bagusnya push notification di sini, ini adalah global push notification. Bermakna kalau tuan-tuan dan puan mempunyai 1, 5, 10, 200, 300, 400 aplikasi di dalam App Builder ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh menghantar push notification satu kali semua aplikasi di Google Play Store dan Apple App Store akan menerima mesej tuan-tuan dan puan-puan. Ini semua hebat ya. Okay. Ini adalah account kita. So, setakat ini adalah maklumat tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Tuan-tuan dan puan-puan perlu isikan ya. Isikan maklumat ya, dan ada lagi di sini subscription dan juga users. Ini as tuan-tuan dan puan-puan membina aplikasi, tuan-tuan dan puan-puan akan faham apa maksudnya di sini. Okey, kita balik-balik ke dashboard. Okey. Okey, so di dalam dashboard ini kita ada di sini create new application. Ini sebenarnya dah klik lah ni. Kalau saya klik balik, tak ada. Okey, so sekarang saya klik. So saya buat sini demo. Okay, demo app 2019. Okay. Dan saya klik di sini create. Okay, apa yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat di hadapan tuan-tuan dan puan-puan, inilah kita telah memasuki app builder kita, sistem. So, saya akan ceritakan secara general ya. So, buka dia terus akan keluar template sebegini. Okay, template ni sebenarnya boleh membantu kalau tuan-tuan dan puan-puan memilihnya, boleh membantu tuan-tuan dan puan-puan untuk melihat bagaimana aplikasi dibina. Ataupun nasihat saya pada kebanyakan orang yang menggunakan sistem kami ini adalah sekiranya tuan-tuan puan mendapat customer lah, club, company atau corporate company, gym, fitness, beautician dan sebagainya, tuan-tuan boleh pilih aplikasi tersebut. Okey, contohnya ini tuan-tuan pilih dan kemudian tuan-tuan boleh dengan aplikasi ini tuan-tuan boleh bincang dah dengan klien tuan-tuan puan. Okey, tak perlu lagi bina aplikasi, bincang segala features dan sebagainya, downloadlah 2-3 dan kemudian selepas mereka membayar tuan-tuan dan puan-puan deposit ke apa ke, tuan-tuan baru start bina aplikasi. Okey, saya nasihatkan tuan-tuan dan puan-puan bila tuan-tuan dan puan-puan bina aplikasi adalah lebih mudah kalau kita hanya tutup di sini dan kita bina daripada layout. Ya, mana kita bina sendiri. So sekarang saya akan klik change your layout.
Di sini tuan-tuan dan puan, kita ada lebih daripada 60 jenis layout yang berbeza-beza ya. Layout yang berbeza-beza yang mana dapat membantu tuan-tuan dan puan. Kalau tuan-tuan dan puan download aplikasi saya Kartina Bergani, tuan-tuan dan puan boleh lihat saya menggunakan layout ini. Ya. So untuk latihan pada hari ini nak tunjukkan bagaimana tuan-tuan dan puan boleh bina, saya akan pilih layout nombor 10. So apa yang saya lakukan, saya double klik saja. Sambil kita sedang membina aplikasi kita, tuan-tuan puan, tiba-tiba kita rasa, eh ni tak cantik lah, eh ni tak sesuai lah, eh lain kita nak suruh kita tukar lah. Tak apa tuan-tuan puan, boleh tukar. Tidak ada masalah. Ya? Ia tidak mengganggu pembinaan konten aplikasi kita tersebut. Ya? Pages di dalam aplikasi kita tersebut. Okay, template ni akan keluar balik, saya akan tutup sahaja. Okay, so kita telah pilih layoutnya, so layout telah berubah dan kita kini kena pergi bawah dan masukkan image, homepage image di sini. Apa saja image yang kita masuk di sini ya tuan-tuan puan? Maklumat yang penting mesti berada di dalam ni. Sebab inilah smartphone yang paling kecil dan kemudian tablet-tablet inch lah, tablet 10 inch lah, iPad mini lah, iPad dan sebagainya ya tuan-tuan puan. So ini ada dia punya guideline. So, saya akan masukkan satu image. Okay, nak jadikan example. Okay, saya ambil inilah. Okay, saya ambil inilah sebagai example. Okey, dah masuk eh tuan-tuan puan. So pastikan image yang penting mesti berada mana nampak eh. So ini kena kreativiti lah untuk membina aplikasi. Okey, dan kemudian kita pergi colors. Okey, di colors ni apa yang boleh membantu tuan-tuan puan? Yang penting sebagai permulaan. Okey, sebagai permulaan. Nanti bila tuan-tuan puan buat aplikasi tuan-tuan puan sendiri, nanti macam-macam lagi boleh buat, tetapi sebagai permulaan. Okey, yang paling penting adalah di homepage ni. Okey, homepage ni adalah ya, yang ini ya tuan-tuan puan. Saya nak tunggu ni buka. Okey, supaya mudah nak explain. Ah, ini dia. Okey, homepage ni adalah menu yang kita dah select tadi dekat dalam editor design tadi dah keluar macam ni. Okey. So kita boleh buat adjustment di sini. So contohnya teks. Sekarang teks ni warna hitam. So saya akan tukar. Nak tukar putih. Betul, sekarang dah tak nampak lah sebab dia putih. So, tapi background belakang yang putih ni saya nak tukar. Okay. Saya nak tukar merah lah. Okay. So dah merah. Lepas tu yang ini. Inilah dia. Ya, ya, okay, yang ini image ni tunjuk border. Okay, border saya pilih ni tak ada tuan-tuan dan puan. Okay. Kadang-kadang ada setengah menu tu dia ada border di sini. Ya, tapi untuk jenis ni tiada. Tapi kalau ada, saya biasanya suka warna white, saya akan pergi white lah. Tapi sebenarnya dalam kes ini tak payah berubah pun sebab dia memang menu yang ini tidak ada border. So image ni adalah tab icon ni. Tab icon ni adalah colorize tab icon yang boleh kita boleh colorkan dia. Okey, itu dah merah. Nak colorkan dia. Contohlah eh, kita colorkan. Ni katakan saya bubur ni hijau. Tapi saya nak pekat sikit hijau. Cerah sikit. Okay. Okay, tuan-tuan. So, tapi kalau tuan-tuan puan nak bubur ikon Facebook, color semua boleh. Tak ada masalah. Ini just nak tunjuk example. Ini pun semua boleh ditukar nanti ya. Nanti saya tunjukkan di dalam. Okay, so kita pergi banyak lagi yang kita boleh buat changes ya tuan-tuan puan. Ini semua nanti boleh explore bila kita bina aplikasinya.
Tak nak tukar pun tak apa tuan-tuan puan-puan, jangan risau. Hanya saya nak tunjuk kat sini pada programmers, tuan-tuan puan-puan boleh membuat changes lagi di advanced customization dan click show dan lakukan apa yang terbaik berdasarkan pengalaman tuan-tuan puan. Bagi anda semua yang bukan non-programmers, adalah programmers dan adalah non-programmers, kita tak tahu coding, tak perlu bimbang, benda ni tak penting. App kita masih boleh berfungsi, tapi programmers ni dia nak customize lagi. Itu terpulang pada kepakaran mereka kerana mereka mengetahui coding. Okey, seterusnya adalah editor features. Editor features ni lah yang paling penting tuan-tuan dan puan. Inilah dia aplikasi kita, inilah dia app content kita tuan-tuan dan puan. So di sini ya tuan-tuan dan puan, ada banyak kategori, ya. Kalau saya nak explain satu-satu ni tuan-tuan dan puan akan masa 2 ke 3 jam. Okey, memang saya ada modul untuk setiap satu, untuk setiap satu feature pages ni. Tapi sebagai permulaan, kita nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan bahawa tuan-tuan dan puan boleh bina aplikasi tanpa coding, dan saya nak buktikan sekarang. Sebab inilah app contentnya. So saya akan pilih 3 pages, ya. Pages yang pertama, saya akan pilih RSS feed. Okay. RSS feed ni selalunya kita gunakan untuk membuat newspaper, ya, tuan-tuan dan puan. Okey, nampak feature pages yang telah masuk. Kemudian kita tunggu buka page settingnya. Okey, itu dia page settingnya telah keluar. So contohnya lah saya bagi ni Taiwan News, tapi saya buat benda lain tak apalah tuan-tuan dan puan. Example saja Taiwan The Daily Star UK. Okey. So saya nak cari RSS code dia. Okey, contoh. Kita save. Mudah saja. Okey, kita boleh buat berbagai-bagai newspaper, tapi tak bolehlah buat satu je, ya. Kena banyak. Kita tak boleh buat surat khabar individu, surat khabar, kerana mereka tidak menanti kita. Tetapi kita boleh buat range of newspaper. Makna Malaysia newspaper semua kita masukkan, semua surat khabar yang ada. Taiwan newspaper, Singapore newspaper, Thailand newspaper. Cara tu kita boleh lakukan, ya. Okey, kita tengah tunggu. Dia tengah save. Okey, sedang save. Alright, dan dia akan masuk. Okey. So, tuan-tuan dan puan lihat, dah masuk, dah ada. So, kita boleh tambah lagi, ya, tuan-tuan dan puan. Okey, itu terpulang kepada kreativiti tuan-tuan dan puan. So, sekarang saya akan pilih lagi satu, iaitu custom page. Okey, telah buka, dia dah masuk dah kat situ. Okey, dia dah masuk dah kat situ. Dan kita tunggu page setting buka. Yes, telah buka, ya, tuan-tuan dan puan. So, katakan saya tukar ni about us. Kalau kita boleh buat pasal Malaysia mengenai kita, terpulanglah pada. Okey. Dan saya nak masukkan satu cover dulu. Ada ke cover saya kat dalam ni ni? Boleh juga saya pakai ini. Okey, dan saya save. Okey, so
Setelah saya save, sebentar lagi dia akan masuk di dalam ini ya. Okey, tu dia, dia dah masuk. Okey, so saya akan masukkan katakan teks. Okey. Okey, saya akan masukkan katakan ada teks. Okey. Ini semua tentang apa, kena reka lah. Eh? Kena design, reka semua ada. Kita akan in future kita akan minta programmer upgrade lagi. Macam-macam lagi kita boleh buat di sini. Ada tak gambar yang kecil? Saya nak buat gambar. Okay. Saya ambil yang ni. Okay. Official and saya suka nak letak dekat large and saya save. So, ini macam informasi lah. Apa-apa cerita kita nak buat. Ini custom page ni tuan-tuan kita boleh guna berkali-kali, berkali-kali, berkali-kali ya. Dia ada masalah. Okay, so dia dah save. Nah, kita nak tunggu dia masuk di previewer sebelah kanan. Tuan-tuan perempuan juga boleh download ya preview yang diberi nama AMB Previewer. Saya cari di Play Store di sini. Google.com. Tuan-tuan boleh download ya. Ini dia preview ni ya. So, okay. Preview ni tuan-tuan download. Baik, tuan-tuan boleh melihat di phone tuan-tuan sendiri. Gunakan email dan juga password yang sama yang tuan-tuan telah register dan kami approve untuk activate. Cantik pun. Okay, untuk iPhone users, tuan-tuan kena guna App Builder. Pemaafnya, Apple tidak luluskan kerana dia nak kita gunakan Xcode untuk preview. Tetapi kita boleh publish to Apple ya, tuan-tuan, tiada masalah. Okay, so katakan saya pilih button, banyak fungsi di sini, address, video dan macam-macam. Okay, katakan saya bubuh sini tab. Maknanya nanti dalam pun dia nanti dalam apa ni tu, kita tak boleh ada spacing macam tu ya. Saya bubuh terus nombor. So, dia akan terus masuk ke phone call, ke phone call telefon dan terus dia, dia klik call. Tak perlu nak picit-picit. Tak perlu nak bubuh lagi. Tekan-tekan lagi, cari-cari lagi nombor telefon. Memudahkan pengguna kita. Okay, so di sini ada link. Di sini juga ada email. Saya tidak akan pergi ke situ, kita nak tunggu dia save dulu. Okay, so dia dah save ya tuan-tuan. Okay. Okay, saya nak tunjukkan lagi satu kita. Okay, kat sini kita boleh lihat ya. Tu, tap to call. Okay, saya nak tunjukkan video. Saya dah klik video, kita pergi ke YouTube. Nak guna YouTube ni tuan-tuan kena video tu mesti hak milik tuan-tuan lah. Kalau hak milik orang lain, kita kena dapat kebenaran. Tetapi sebagai sampel ni, saya akan ambil je. Mana-mana. I'm creating my Wix site. You think you already have a stunning website? That's cool. You're welcome to skip or create your site now at wix.com. Okay, so saya tutup dulu. Okay, so ini dia copy. Kita nak copy yang ni. Jadi kita pergi kat sini. Video dah buka belum? Belum buka lagi. So saya klik, dia baru save tadi ya. So kita klik video. Kita pilih YouTube, kita masukkan YouTube dan kita save. Okay, dah tuan-tuan, dah masuk sekejap aja. Kat sini, kat preview sini belum keluar lagi, sekejap lagi dia akan keluar. Okay, so tapi saya nak pastikan saya dah save, saya akan klik save lagi sekali. Okay, so dah save ya. Okey, tuan-tuan puan. So, banyak lagi tuan-tuan boleh masuk. So, ini dua simple. Modul customization ni, kita boleh guna berkali-kali. Tu tengok video dah keluar. Okay, kita boleh guna berkali-kali. Maknanya kita boleh create lagi satu custom page. Create lagi custom page. Dan sebagainya mengikut apa yang kita nak. So, amat mudah. Okey, so
Ya, ada coding ya tuan-tuan puan. Yang penting kita nak buktikan pada tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan boleh bina aplikasi tanpa coding. Okay, so sekarang ni saya nak pergi ke, nak pilih satu yang a bit more, banyak sedikit benda nak kena masukkan. Shopping cart. Kita ada 8 jenis shopping cart, kita ada 5 jenis form, kita ada padlock, kita ada macam-macam ya tuan-tuan puan. Loyalty card, club card, appointment, booking, hampir keseluruhan aplikasi yang ada di Play Store kita boleh buat tuan-tuan puan. Tapi hanya kita kena kreatif saja. Yeah. So katakanlah page name ni saya buat My Store. Okay. Kalau boleh namakan apa-apa terpulang pada tuan-tuan puan. So kita nak start benda ni. So semua maklumat dalam ni kita kena isilah ya tuan-tuan puan. Yeah, delivery, kita nak guna apa, PayPal ke apa ke. Ha, ni kita kena dapatkan username dan sebagainya. Kita guna bill please, kita nak guna cash dan sebagainya. Terpulang pada tuan-tuan puan-puan. Yang penting saya nak save dulu di sini. Dan ni katalog dah keluar. So kita kena create kita punya categories dulu. Dan kemudian kita create kita punya produk. Lepas tu result kalau dah ada order ke apa semua kita akan lihat di sini. Dan kita ada beberapa setting yang kita perlu lakukan. Okey tuan-tuan puan-puan. Okey. So di sini ya tuan-tuan puan-puan, saya ada video okey manuals untuk setiap satu pages di sini. So ianya akan memudahkan tuan-tuan puan-puan untuk membina aplikasi tuan-tuan puan. Hanya gambaran overview ni adalah untuk menunjukkan kepada tuan-tuan puan-puan bahawa tuan-tuan puan-puan boleh bina aplikasi tanpa coding. Kita ni siap sampai e-hailing app, Grab, apa cargo, tracking semuanya ada ya tuan-tuan puan-puan. Okey. So seterusnya, ni baru kita sampai ni. Tapi kebanyakan kita membina aplikasi, kita akan spend banyak masa di sini ya tuan-tuan dan puan. Ya, banyak masa di sini kerana itulah dia content app kita. So saya nak seterusnya kita pergi ke application. So apa yang kita lakukan di aplikasi? Di sinilah kita masukkan icon. Okey, ada tak icon? Okey, icon 256. Okay. Ini saya buat simple je ni. Okay. Ini kita masuk Android Push 128. Semua ada. Size ni semua ada kat sini ni tuan-tuan. Tak payah nak hafal. Banyak orang kadang-kadang dia buang masa nak hafal lah. Inilah semua ada terpampang kat sini. Ini 512. Elok-eloknya kita resize dulu sebelum kita masuk. Ya, okay, memang ni jadi dia jadi putih. Ni kita klik save. Dah masuk. Tak ada coding kan tuan-tuan puan? Mudah saja. Ya. Yeah. Okey, tapi setiap kali komponennya kita kena save. Kita tak ada coding buat tuan-tuan puan, tapi di belakang ni banyak berlaku coding, ya. Sebab nak publish aplikasi tu. So di sini adalah splash screen ya. So saya akan masukkan splash screen. Gambar boleh sama, gambar boleh berbeza, terpulang kepada tuan-tuan puan-puan. Okey, splash screen ni dia keluar sekejap je sebelum homepage main app kita akan keluar di dalam aplikasi kita yang mana di-download oleh users kita. Okey, ha cantik. So ingat ya, dia mesti apa yang kita nak tu mesti dalam ni. Okey, dan kemudian kita pergi ke publication. Ini step yang terakhir. So ini ya tuan-tuan puan ni, tadi kita buat tu kita buat kan demo app. Ha, tapi katakan saya nak tukar sekarang ni Taiwan newspaper. Bundle ID dan juga package ni perlu ditukar. Dan jangan lupa mesti klik save setelah kita melaksanakan. Okay. Nah, kemudian kita pergi bawah. Di sini kalau kita nak monetize, kita boleh monetize via AdMob. Kita klik dan hubunglah ID code-nya. Dan di sini mobile source code sudah ready. Okay. So saya akan klik ready publish my app. Dan di sini seterusnya kita kena pilih lah. Kita kena pilih subscription kita dan
dan juga kita kena teruskan untuk ni. Ini adalah nanti tutorial yang lain akan kita tunjukkan kepada tuan-tuan puan-puan. Okey, so itu dia overview secara sepintas lalu untuk membuktikan kepada tuan-tuan puan-puan bahawa tuan-tuan puan-puan boleh membina aplikasi tanpa coding. Okey, sekiranya tuan-tuan puan-puan berminat dengan program kami, suka melihat bahawa tuan-tuan puan-puan boleh membina tanpa coding, tuan-tuan puan-puan boleh sertai workshop kami. Yeah. Kalau tuan-tuan puan-puan nak tahu, dengan itu tuan-tuan puan-puan, saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada tuan-tuan puan kerana telah bersama-sama kami. Saya mengucapkan selamat maju jaya kepada tuan-tuan puan-puan. Sekiranya tuan-tuan puan-puan ingin membina aplikasi tanpa coding, insyaAllah tuan-tuan puan-puan, kami boleh membantu tuan-tuan puan-puan. Platform kami boleh membantu tuan-tuan puan-puan. Silalah buka akaun tuan-tuan puan-puan dan lakukan langkah-langkah untuk mendapat akaun tuan-tuan puan-puan diaktifkan oleh kami, dan selepas tuan-tuan puan-puan membuat pembayaran, kami akan menghantar segala manual, segala modul, video dan sebagainya yang memang banyak untuk tuan-tuan puan-puan ikuti, supaya sebab saya buat pendek-pendek step by step, dan kemudian tuan-tuan puan-puan boleh membina aplikasi tuan-tuan puan-puan dengan menjimatkan masa tanpa kos yang tinggi dan tanpa coding. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.